Salam Ramadan dan tentunya salam Malaysia Madani. Kita bersama lagi dalam program Ruang Bicara di Bernama TV. Dan sudah pastilah hari ini juga kita memilih satu lagi topik yang saya kira cukup penting sebenarnya untuk kita semang-semang bersama dengan seorang tetamu yang cukup istimewa sebenarnya yang sudah pun berada di studio Ruang Bicara ini bersama dengan saya. Baiklah topik yang menjadi pilihan kita di program Ruang Bicara hari ini ialah keselamatan pekerja semasa musim perayaan. nah ini cukup relevan sebenarnya. Seminggu lagi uh, kita akan menyambut uh, hari raya Aidilfitri dan sudah pastilah uh, ramai yang mungkin akan balik kampung dan uh, sebagainya dan mungkin ada juga uh, mereka yang terpaksa bekerja uh, semasa uh, Aidilfitri nanti dan inilah antara perkara-perkara yang mungkin kita akan uh, sentuh uh, dalam perbincangan kita bersama tetamu yang sudah pun berada di studio ruang bicara ini. Baiklah, izinkan saya memperkenalkan dulu uh, tetamu yang sudah pun pun uh, bersiap sedia bersama dengan saya kita ingin mengucapkan jutaan terima kasih dan uh, selamat datang buat pertama kalinya uh, kepada yang berbagai Encik Mani Vanen Goin yang uh, merupakan naib pengurusi Institute Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan Negara ataupun NIOSH. Jadi uh, saya nak panggil apa Encik Mani? Okay, boleh, silakan. <laughs> Jadi uh, Encik Mani, apa kabar? kabar baik. Aha. Terima kasih kerana memberi ruang dan kesempatan ini ya. untuk saya menerangkan uh, isu yang penting hmm. yang kita bincang pada malam ini. Ha. Ya. Okey, bila kita bercakap tentang uh, keselamatan pekerja semasa musim uh, perayaan. Barangkali kadang-kadang uh, ini uh, situasi ataupun uh, perkara yang mungkin tidak diberi perhatian uh, yang serius oleh pelbagai pihak termasuklah pekerja-pekerja hmm. sendiri. Tapi uh, bila kita bercakap tentang keselamatan pekerja semasa musim perayaan ini, apa yang uh, boleh kita uh, gambarkan uh, sebenarnya, Mani? Uh, selamat sejahtera dan salam madani. Ya. Yeah. Dia bila berbicara ber, tentang soal uh, keselamatan dan kesihatan ini hmm. uh, merupakan satu aspek yang sangat penting. Hmm. Uh, memang saya setuju dengan pandangan uh, Tuan tadi bahawa yeah. kita selalu uh, tidak memberi keutamaan. Hmm. Tetapi apabila menyebut soal keselamatan dan kesihatan yeah. itu menjadi soalan pokok. Sebab hmm. kita memang perlu menjaga keselamatan. Betul. Kita perlu menjaga kesihatan hmm. sebab itu adalah aspek yang sangat penting hmm. dalam kehidupan kita. Betul. Bila kita rujuk balik kepada pekerja hmm. dan kaitkan dengan musim perayaan. Dia ada tiga aspek, okay. tiga situasi. Ya. Yeah. Satu sebelum mereka bergerak untuk uh, menyambut perayaan, hmm. satu dalam pergerakan mereka ke kampung dan sebagainya. Ah. Satu lagi setelah sampai di kampung alaman hmm. ha, jadi tiga-tiga ni perlu melibatkan uh, keselamatan dan kesihatan seseorang individu hmm. khususnya seorang pekerja hmm. di tempat pe, uh, pekerjaan hmm. khususnya sebelum nak tinggalkan ni, kena pastikan semua uh, elektrik ditutup, komputer ditutup, hmm. alat-alat yeah. uh, seperti CCTV bekerja dengan baik, fungsinya hmm. uh, dalam keadaan yang Uh, memberangsangkan, hmm. uh, ada juga alat-alat kebakaran kita kena pastikan ha, dalam situasi uh, tahap yang terbaik, yang terbaik tahap yang dan terbaik. sebagainya. Ya. Hmm. Um, kita kena pastikan uh, juga bahawa tiada pembaziran berlaku di sana hmm. yang boleh menyebabkan malah petaka yang tidak diingini. Hmm. Nah itu adalah aspek di tempat kerja yang kita perlu menekankan ya. sebelum kita tutup. Uh, pejabat kita dan kita hmm. keluar. Hmm. Itu tanggungjawab kita sebagai seorang pekerja. Yeah. Kalau kita melakukan kesilapan di sana, apa-apa berlaku, hmm. ia boleh melibatkan keselamatan, keselamatan. di tempat kerja. Hmm. Dalam perjalanan nak balik kampung, ah. sebagai seorang pekerja juga, kita kena pastikan bahawa langkah-langkah keselamatan khususnya apabila kita memandu hmm. bukan saja kita nak jaga keselamatan diri sendiri hmm. malahan orang lain hmm. kita juga bertanggungjawab bukan saja kepada diri sendiri tanggungjawab kepada orang, orang lain. lain kena pastikan perjalanan kita tu hmm. dari uh, tempat kita ke kampung dan sebagainya tu adalah hmm. dalam situasi yang selamat kadang -kadang bagaimana kadang kita mesti nak... ah. juga uh, sebelum apa ni ah. uh, encik uh, maneman banyak punya ya, saya. ya? Uh, kegairahan uh, yeah. di, di musim cuti itu Betul. sendiri nak balik kampung, <laughs> nak jumpa keluarga dan uh, sebagainya. Kadang-kadang yeah. uh, ianya juga uh, seolah-olah apa ni uh, menekan uh, kesedaran pengguna-pengguna uh, jalan raya uh, hari ni pekerja-pekerja sendiri yang mungkin merasakan bahawa ah, the excitement is too high sebenarnya <laughs> dan mereka tu excited sebenarnya to go back into the kampung dan sebagainya. Hmm. Tapi uh, daripada pemerhatian uh, Nayos sendirilah uh, setakat ini apakah uh, kesedaran di kalangan uh, rakyat Malaysia sendiri tentang keselamatan dan kesihatan pekerja itu uh, merupakan satu aspek yang penting dan perlu diberi perhatian serius. Bagaimana Nayos melihat isu ini sebenarnya? Dari sudut Nayos, kami melihat sudut ini uh, Tahap kesedaran tu hmm. masih kurang. Kurang. Ah. Kalau tahap kesedaran itu pada peringkat yang memberangsangkan, hmm. memang tidak ada apa-apa gejala yang akan berlaku. Hmm. Tetapi saban tahun, setiap tahun kita sedang meneliti aspek keselamatan kita hmm. terganggu, tergugat, uh, kemalangan berlaku, hmm. uh, ada yang meragut nyawa. Betul. Dan balik kepada yang uh, Tuan tentu tadi tentang kegairahan. Hmm. Kegairahan itu adalah punca. Hmm. Kita abaikan keselamatan, keselamatan diri juga. sendiri. Hmm. Ada ada kalanya macam saya kata tadi hmm. sebelum tu hmm. ada yang sampai uh, tidak melakukan aspek-aspek keselamatan sebelum meninggalkan rumah. Hmm. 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 Ha, yeah. Kereta sendiri tu hmm. perlu dipastikan dalam keadaan yang baik untuk yeah. pergerakan. Kadang-kadang kegairaan kita kita hmm. nak sampai Uh, sehari sebelum atau dua hari sebelum hmm. atau ada yang mengambil kesempatan uh, ada toll free uh, jadi semua nak berobot hmm. uh, toll free ya satu hmm. uh, panduan yang telah dibawa oleh kerajaan hmm. uh, memang patut hmm. namun jangan apaikan keselamatan, pastikan hmm. kereta disema, hmm. servis dan sebagainya pada hmm. tahap yang terbaik baru gerak, Aha. jadi itu salah satu isu yang Uh, Nayosh pandang sebagai hmm. uh, isu keselamatan yang perlu diberi perhatian. Perhatian. Okey, oh ya, yeah, sebelum uh, saya lupa, mungkin uh, anda juga yang sedang mengikuti uh, program ruang bicara kita kali ini, barangkali ada juga persoalan-persoalan, uh, persoalan-persoalan uh, ataupun uh, ada juga isu yang mungkin ingin anda bangkitkan. Jadi uh, gunakanlah talian yang kami sediakan kepada anda kesempatan itu. Uh, kami berikan kepada anda melalui talian yang kami sediakan iaitu 03 0377 Jadi saya percaya mungkin ada perkara-perkara penting yang mungkin ingin anda kongsikan bersama dengan tetamu kita di studio iaitu Mani Vanden Govind dan kita masih lagi bercakap tentang keselamatan dan kesihatan pekerja semasa musim perayaan. Mungkin kadang-kadang kita nak tahu jugalah bila kita sebut tentang pekerjaan itu sendiri jenis hmm. pekerjaan pada pandangan NIOSH sendiri yang dikatakan berisiko tinggi sebenarnya sekiranya tidak diberi perhatian berkaitan dengan keselamatan dan juga kesihatan pekerja. Okay. Mungkin boleh kita kongsi bersama dengan Tuan. Dari sudut NIOSH jenis pekerjaan yang berisiko tinggi ada beberapa yang diklasifikasikan ya. sebagai contoh bekerja di tempat-tempat yang tinggi Ah, ha, ia Membawa satu risiko okay. sekiranya keselamatan tidak diberi perhatian yang khusus. Mm -hmm. uh, selain daripada tempat tinggi, kita juga ada ruang-ruang uh, yang terkurung, mm -hmm. sempit. Mm. Jadi ruang-ruang uh, kalau kita kerja di kawasan itu pun kita kena tahu apakah konsep-konsep keselamatan yang kita perlu beri keutamaan. Mm -hmm. uh, selain daripada itu, apabila kita uh, ada-tugasan ada kita yang melibatkan elektrikal. Hmm. Ha, yang itu pun berisiko tinggi okay. jadi kita kena beri perhatian yang khusus di kawasan-kawasan yang mempunyai hmm. ataupun bila kita berlibatkan diri kita dalam pekerjaan yang melibatkan elektrik hmm. satu lagi yang uh, selalunya uh, Nayosh beri ruang dan penekanan adalah yang melibatkan kenderaan-kenderaan uh, seperti crane dan sebagainya ah. ha, yang ini okay. semua uh, pendek kata mempunyai risiko-risiko yang tinggi hmm Uh, Nayosh uh, menekankan bahawa konsep-konsep pekerjaan ini perlu diberi keutamaan dari sudut keselamatan. Hmm. Okey, selain daripada pekerja, uh, perhatian juga seharusnya diberikan oleh pihak majikan juga. Uh, mereka juga mempunyai peranan yang cukup besar uh, sebenarnya dalam menjamin keselamatan uh, pekerja. Uh, dan uh, mungkin juga uh, apa yang uh, Nayosh harapkan sebenarnya, uh, peranan yang harus dimainkan oleh uh, pihak majikan sendiri. Uh, Mani. Kita rujuk kepada akta hmm. uh, di bawah Undang-Undang Malaysia yang dikenali sebagai Akta Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan hmm. okay. 1994. Okay. Kalau kita rujuk secara khusus, uh, Tuan, uh, Seksyen 15 yang menekankan bahawa hmm. majikan mempunyai kewajipan. Hmm. Kewajipan dari sudut keselamatan, hmm. dari sudut kesihatan dan juga dari sudut kebajikan seseorang Pekerja. bekerja. Hmm. Jadi itu dah merangkumi. Kalau kita masuk lebih mendalam ke dalam section 15 ini, yeah. uh, kita boleh pecahkan kepada beberapa elemen-elemen uh, yang penting mm -hmm. seperti majikan kena memastikan bahawa tempat kerja selamat. Okay. Uh, tempat kerja selamat untuk seseorang bekerja. Yeah. Uh, kedua, uh, kita boleh juga membawa elemen seperti uh, pengendalian, penyimpanan dan sebagainya adalah pada tahap yang terbaik. Ketiga, kena ada maklumat, kena ada rat, la, latihan, kena ada arahan, kena ada penyeliaan daripada majikan. Majikan. Hmm. Keempat, kena pastikan bahawa laluan masuk dan laluan keluar hmm dalam tempat kerja tu telah disediakan pada tahap yang terbaik. Hmm. Selain daripada itu, yang kelima, elemen kelima adalah berkait dengan kebajikan sendiri. Kebajikan pekerja, pekerja. sendiri perlu okay. diberi keutamaan. Hmm. Jadi kalau kita rujuk balik kepada Section 15 hmm. uh, AKKP akta tadi, hmm. uh, kita mendapati bahawa majikan mempunyai satu kewajipan atau tanggungjawab yang besar hmm. dari sudut keselamatan, kesihatan dan juga kebajikan Uh, pekerja. Hmm. Bila apa ni uh, Injay uh, Manivanon menyebut tentang uh, apa yang perlu dilakukan oleh uh, majikan uh, sebenarnya dalam usaha untuk menjaga uh, apa ni uh, keselamatan dan juga kesihatan uh, pekerja itu sendiri. Uh, sejauh mana sebenarnya pihak majikan sendiri uh, mengetahui ataupun menyedari tentang akta yang sedia ada ini dan Uh, apakah daripada pandangan Nayosh uh, sendiri ramai juga majikan-majikan yang mungkin uh, melihat ini bukan satu perkara yang cukup penting kerana in the end of the day apa yang mereka lihat ialah keuntungan uh, kepada syarikat uh, ataupun uh, ialah kepada syarikat mereka itu sendiri jadi uh, bagaimana nak memberi kesedaran ini sebenarnya peranan yang perlu dimainkan oleh sem uh, semua pihak termasuklah Nayosh sendiri Nayosh uh, mempunyai satu kewajipan hmm. dan kewajipan kita dibagikan kepada beberapa aspek. Aspek yang kami tekankan adalah satu aspek kesedaran hmm. awareness. Hmm. Kita pastikan ada KPI kita untuk memberi kesedaran. Hmm. Selain daripada itu kita beri latihan. Ah. Kita juga ada uh, penyebaran maklumat. Kita hmm. Hmm. jadi satu badan yang menyebar maklumat supaya majikan hmm. maupun pekerja hmm. uh, mengetahui tentang kewujudan aspek-aspek hmm. uh, keselamatan dan kesihatan ni, hmm. dan kita kena pastikan bahawa hmm. uh, mereka punya satu tanggungjawab untuk meneliti hmm. uh, merangkumi membuat latihan dan sebagainya hmm. ada beberapa latihan yang uh, ditekankan hmm. seperti oil and gas memang ada latihan wajib. Hmm. Ada yang tidak wajib tetapi kami nampak ada peranan yang dibainkan oleh majikan sekarang hmm. kerana Uh, isu keselamatan sekarang menjadi persoalan utama. Hmm, hmm. Oleh sebab tu kami nampak di Nayor sekarang hmm. uh, lebih banyak majikan melibatkan diri hmm. untuk memastikan pekerja-pekerja mereka mengetahui tentang keselamatan ini hmm. dan kesihatan yang perlu diberi keutamaan hmm. termasuk kebajikan. Mereka. Tapi uh, setakat ini apakah uh, Nayor uh, merasakan uh, masih lagi uh, banyak kelompongan-kelompongan sebenarnya yang perlu diberi perhatian yang serius oleh semua pihak bila kita ingin menjamin bahawa keselamatan dan kesihatan pekerja itu sentiasa diberi perhatian yang serius sebenarnya. Ya. Uh, saya tidak akan uh, mengatakan bahawa setakat ini apa yang kami lakukan adalah terbaik. Hmm. Tetapi apa yang kami sedang cuba setiap hari adalah untuk memastikan bahawa kesedaran, latihan hmm. dan uh, konsultansi dan penyebaran maklumat ini dapat disampaikan secara holistik, hmm. secara meluas, hmm. supaya lebih banyak pihak tampil ke hadapan, uh, melibatkan diri hmm. dengan NIOSH, hmm. dengan latihan kami dan sebagainya, hmm. supaya keselamatan dan kesihatan pekerja dapat diperbaiki dari masa ke masa. Hmm. Dengan adanya uh, skop pekerjaan baru, dengan adanya barang-barang uh, kemudahan baru dan sebagainya mm, mm. Uh, bila skop bertambah keselamatan bertambah ya betul oleh sebab itu uh, latihan uh, boleh dikatakan sekali sekala cukup mm. dia adalah satu benda yang berterusan mm. penyebaran maklumat satu benda yang berterusan mm. sama juga kesedaran tu adalah satu benda yang berterusan mm. dia tiada tanda Uh, nokta hmm. mungkin koma untuk satu jangka masa <laughs> tetapi dia berterusan berterusan ya Okey, saya tertarik hati uh, ni uh, bila Encik uh, Maniwanen, uh, Gohin sendiri menyebut oh. uh, latihan yang disediakan oleh Nayong sendiri uh, dalam usaha untuk menjamin bahawa keselamatan dan kesihatan pekerja itu sentiasa ber, uh, berada pada tahap yang uh, tertinggi sebenarnya. Uh -huh. Tetapi uh, bentuk latihan yang uh, mungkin dapat kita kongsikan uh, bersama dengan uh, mani-manih yang disediakan oleh Nayong sendiri okay. dan juga sambutan uh, daripada ialah majikan-majikan sendiri ataupun syarikat-syarikat uh, yang terlibat. Uh, secara keseluruhannya, komen sikit tuak uh, dari sudut latihan kami hmm. uh, banyak latihan sebenarnya hmm. ada yang macam saya kata tadi oil and gas adalah hmm. wajib okay. uh, salah satu khusus yang uh, penting yang hmm. diadakan oleh NIOSH adalah berkenaan dengan uh, safety and health officer, hmm. dikenali sebagai SHO hmm. khusus yang dirangka untuk 22 hari hmm. ia menekankan Uh, as the name goes, hmm. safety hmm. and health hmm. officer yang memang mempunyai tanggungjawab yang sangat penting, dia kena memahami hmm. tanggungjawab dia dan dia boleh melaksanakan tanggungjawab itu di tempat kerja bila hmm. dia kerja nanti. Okay. Jadi. Ini salah satu kursus yang kami beri penekanan di NIOSH. Hmm. Selain itu, pelbagai kursus hmm. macam saya katakan tadi hmm. yang menekankan aspek keselamatan dan kesihatan hmm. pekerja. Setakat ini, sambutan dan juga respon daripada syarikat-syarikat sendiri terhadap uh, pelbagai uh, kursus dan juga latihan yang diberikan oleh NIOSH. Apakah, uh, apa ini, uh, mani-mani bergembira ataupun uh, sebenarnya masih lagi uh, sambutan yang diberikan itu tidak memuaskan komen uh, secara ikhlas. Uh, secara ikhlas tuan tu soalan mas ni <tuh, <tuh, secara ikhlas uh, apabila berkenaan dengan isu keselamatan dan kesihatan hmm. secara ikhlas saya rasa uh, perkara itu perlu diperbaiki dan ah. perlu diperalusi perlu diberi penekanan. Hmm. Kalau hari ini saya kata saya puas hati, saya hmm. uh, takut yeah. uh, penonton kita, hmm. para majikan dan juga pekerja uh, pekerja kita akan leka. Hmm. Dia harap dia anggap benda itu dah selesai. Dah selesai. Sebenarnya macam saya kata tadi, hmm. uh, keselamatan dan kesihatan pekerja termasuk kebajikan mereka adalah satu benda yang berterusan, hmm. selaras dengan perkembangan teknologi, selaras dengan perkembangan uh, situasi di tempat kerja. Hmm. Bila ada pembangunan bila ada kebangkitan di tempat kerja yang membangun hmm. aa, di situ ada penambahan konsep keselamatan hmm. kebajikan dan juga kesihatan mereka Okey, kita akan uh, sambung lagi apa ni encik uh, Maneva tadi uh, tapi seperti biasa <laughs> uh, kita di arah untuk berehat dulu buat seketika <laughs> okay. uh, jadi uh, mani pun boleh uh, meneguk minuman <laughs> yang kita sediakan ni. Dan uh, saya ingatkan lagi kepada anda yang mungkin sedang mengikuti uh, program orang bicara kita kini anda juga sebenarnya kami alu-alukan untuk berkongsi pandangan uh, dan juga pendapat bila kita bercakap tentang isu ini kerana isu ini bagi saya merupakan isu yang cukup penting sebenarnya. Jadi uh, gunakanlah uh, kesempatan yang kami sediakan kepada anda melalui talian yang kami kami sediakan iaitu 03 26 97 97 68. Kita lihat dulu kembali semula sebentar saja lagi bersama kami di ya, ruang bicara yang kami bawakan kepada anda tentunya di Bernama TV. Kita jumpa lagi selepas ini. Baiklah kita kembali semula ke ruang bicara ini masih lagi uh, bercakap tentang keselamatan uh, pekerja semasa musim uh, perayaan dan uh, tentunya kita masih lagi bersama dengan tetamu istimewa iaitu yang uh, berbagai Encik uh, Manivanan uh, Govind iaitu na pengurus di Institut uh, Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan Negara ataupun uh, NIOSH. Baik, mungkin uh, sesuatu yang penting dan uh, menarik juga sebenarnya Tuan uh, Manibanan ya. Saya dapatkan pandangan daripada uh, Tuan berkata dengan ialah kita suka ataupun tidak uh, terdapat peningkatan uh, sebenarnya uh, tentang risiko keselamatan yang perlu diberi perhatian khusus semasa musim uh, perayaan ini. Jadi uh, jika ini betul, apakah langkah-langkah yang boleh diambil sebenarnya untuk mengurangkan uh, risiko tersebut Tuan? Okey. Apabila kita bicara tentang risiko keselamatan. Ya. Um, selalunya kita kaitkan dengan kemalangan jalan raya. Betul. Sebab yang balik kampung ni pun hmm. adalah pekerja. Hmm. Bila dia balik kampung, uh, kita nampak setiap hari berlaku kemalangan, setiap hari hmm. ada nyawa yang hilang. Ya. Dalam kegairan kita menyambut a uh, perayaan Aidilfitri dan sebagainya. Hmm kita nak selamat sampai ke destinasi ke destinasi ya dan bila dah sampai kat sana kita kena sambut uh, perayaan ni dengan perasaan yang gembira hmm. kita tak nak apa-apa berlaku menyebabkan uh, bila sampai destinasi kegembiraan itu tidak tersinar ya. uh, kita simpati ada banyak kes setiap tahun ya. dari sudut nayosh Uh, kita ambil langkah-langkah mm -hmm. sebagai saya tekankan tadi kita mm -hmm. ada langkah-langkah dari sudut latihan. Mm -hmm. Kita ada satu latihan uh, tuan, uh, biar saya yeah. maklumkan kat sini yang dikenali sebagai uh, defensive driving okay. atau kalau diterjemahkan adalah pemanduan Ha, mm -hmm. uh, khusus okay. ini yeah. uh, diberikan kepada pemandu-pemandu kereta dan juga pemandu motosikal mm -hmm. uh, bukan saja tentang pemanduan tetapi perkataan yang menarik itu adalah pemanduan berhemah. berhemah. Hmm. Ha itu penting. Hmm. Jadi kalau kita boleh memberi latihan sebegini hmm. dan menerang memasukkan ha, ataupun memupukkan itu perkataan yang sesuai. Hmm. Memupukkan ha, pemanduan yang berhemah pada hmm. setiap pemandu. Hmm. Ha itu boleh mengurangkan risiko kemalangan di jalan raya. Hmm. Jadi Uh, walaupun latihan ini adalah latihan bukan hanya untuk musim perayaan latihan Aha. ini adalah sepanjang tahun okay. tetapi bila kita dah menerapkan nilai-nilai murni ni hmm. nilai-nilai yang positif sebegini hmm. bila kita tahu kita kena jadi seorang pemandu yang berhemah hmm. uh, saya pasti hmm. bila kita memandu nanti kita diterap oleh nilai-nilai positif sebegini. Okey, saya tertarik hati ya sebenarnya Tuan uh, Mani ya uh, berkaitan dengan kursus uh, ataupun latihan pemanduan uh, berhemah hey, ini ma. sendiri. Apakah tumpuan hanya diberikan uh, kepada pemandu-pemandu kereta ataupun termasuk juga lah pemandu-pemandu bas, van, uh, malah pemandu-pemandu uh, apa ni kenderaan berat seperti lori dan sebagainya. Ya. Yeah. Untuk defensive driving ni hmm. dia lebih fokus kepada kereta dan motosikal. Ah, Tetapi Nayosh okay. hmm. juga hmm. ada kursus-kursus lain hmm. yang melibatkan kenderaan-kenderaan berat. Ha. Uh -huh. ah, jadi oleh sebab tu uh, secara holistiknya hmm. uh, kita fokus kepada keselamatan. Jadi bila berbicara tentang keselamatan dia merangkumi semua jenis kenderaan dan sebagainya. Hmm. Dan kita juga ada kursus-kursus yang dihaskan untuk untuk memastikan langkah-langkah uh, yang perlu diambil oleh kenderaan-kenderaan berat oh, uh, seperti yeah. yang ditekankan hmm. oleh tuan sebentar hmm. tadi. Hmm. Dan uh, khusus ini diadakan di mana tuan? Hanya di Kuala Lumpur ataupun di seluruh negara sebenarnya? Uh, kami ada Beberapa cawangan ah, ha, okay. termasuk di Sabah, Sarawak, Sarawak. Mm -hmm. dan di Peninsula pun ada di beberapa tempat. Mm. Tetapi ibu pejabat kita adalah di Bangi. Mm. Ha, kebanyakan khusus kita buat di Bangi, tetapi ada juga. Uh, kita agihkan khusus-khusus lain di tempat-tempat lain. Hmm. Kalau kita lihat uh, apa ni uh, ka kadar kemalangan uh, jalan raya yang uh, berlaku hmm. uh, terutamanya mem, men, uh, menyelang hari-hari uh, perayaan ini hmm. merupakan sesuatu yang uh, uh, amat membimbangkan kita sebenarnya. Kadang-kadang kita takut juga berada di jalan raya dan hmm. sebagainya. Hmm. Walaupun kita merupakan seorang pemandu yang mungkin berdisiplin tetapi ada pemandu-pemandu lain yang mungkin uh, macam kita sebut tadi, kegairahan arahan hmm. untuk balik kampung itu sehingga tidak mematuhi atau uh, peraturan jalan raya dan uh, sebagainya. Jadi uh, pandangan Neos uh, sendiri, antara perkara-perkara yang ditekankan uh, dalam apa ini, uh, pemanduan berhemah ini, apa kursus-kursus yang disediakan sebenarnya? Apakah perkara-perkara uh, yang diberi perhatian uh, dalam kursus ini? Uh, dia adalah benda yang asas. Okay. Tetapi kalau kita tak beri penekanan hmm. secara sistematik, hmm. Kealpaan, kelekaan, kelekaan. Ya. ini yang menyebabkan hmm. kemalangan. Konsep-konsep hmm. pemanduan berhema lebih kepada tanggungjawab hmm. kita, hmm. tanggungjawab kita kepada diri kita, hmm. dan tanggungjawab kita kepada orang lain hmm. supaya kita berjaga-jaga setiap masa supaya tiada kemalangan yang berlaku. Hmm. Contoh kalau kereta, kena pastikan pakai ala pinggang yeah. safety belt mm. uh, berhenti di tempat uh, mm. yang mempunyai lampu syarat mm. jangan langgar <laughs> lampu syarat benda-benda uh, ni basic mm. but then mm. uh, kemalangan berlaku kerana isu-isu sebegini ya yeah, kecuaian, kecuaian kita itu kita sendiri okay. mm. walaupun benda ni dididik mm. dan sekarang di Nayash kita dididik secara sistematik oh. harap uh, pekerja mm mengambil kesempatan majikan mengambil kesempatan hmm. uh, a lebih banyak uh, pekerja untuk melibatkan diri dalam kursus begini. Hmm. Jadi kita jadi seorang pemandu yang berema. Hmm. Uh, kadang-kadang walaupun benda tu asas uh, kita tak akan beri penumpuan yang khusus tuan hmm. Bila benda tu dididik secara sistematik, hmm diberi satu impak yang orang kata uh, secara holistik ya yeah. kita beri satu pandangan yang berbeza mm okey kita uh, apa ni uh, beralih uh, sekarang ini uh, kepada Uh, ...tentang uh, peranan pekerja itu sendiri... Hmm. Ya, ...bila kita bercakap... Uh, ...terutamanya dalam memastikan... ...keselamatan uh, diri mereka sendiri... Uh, ...semasa musim uh, perayaan... ...terutamanya tadi pun... ...di awal-awal tadi pun... Uh, ...Tuan uh, Maniwana juga menyebut... ...tentang mereka yang mungkin... ...terpaksa bekerja... ...di uh, musim uh, perayaan ini... Ya. ...jadi apakah ini juga... Uh, apa ...Nayo sendiri menyediakan... Uh, ...latihan ataupun kesedaran khas... ...yang disediakan... ...untuk memberi kesedaran... ...dan juga uh, memberi mereka... Uh, ...satu gambaran yang lebih positif... ...bila kita bercakap tentang uh, keselamatan dan kesihatan pekerja di tempat kerja ini semasa ya. perayaan. Tuan kita kena hargai ada hmm. banyak pihak uh, yang tidak dapat mengambil cuti hmm. semasa musim perayaan. Betul. Kalau ada yang balik kampung bergembira dan sebagainya, hmm. ada juga yang mengorbankan diri hmm. bekerja ketika musim uh, perayaan. Hmm. Uh, dari sudut akta Hmm. Ha, kita kembali kepada akta keselamatan dan kesihatan pekerjaan hmm. 1994 hmm. yang dikenali sebagai dengan ringkasan AKKP tadi yeah. ha, kalau kita rujuk secara khusus section 24 dia memberi tanggungjawab kepada seorang pekerja hmm. apakah tanggung tanggungjawab dia ha? Hmm. Ha, kita boleh pecahkan kepada empat elemen di bawah section ini hmm. iaitu Uh, sebagai seorang pekerja, dia kena menjaga keselamatan diri sendiri hmm. dan perlu menjaga keselamatan orang lain. Yeah. Itu menjadi kewajipan dia. Okay. Nombor dua, dia perlu bekerjasama dengan majikan. Masuk hmm. uh, masuk uh, kalau nak bagi penerangan, uh, dia tak boleh buat keputusan sendiri. Dia tak boleh buat. Uh, Uh, Tinggal aku sendiri. Dia kena ikut hmm. apa yang diputuskan oleh majikan. Hmm. Uh, dia kena bekerjasama dengan majikan pada setiap masa. Hmm. Itu ke kedua. Yeah. Ketiga, uh, ini basic. Hmm. Uh, perlu memakai kelengkapan uh, pakaian ataupun uh, perlindungan, eh. kelengkapan hmm. perlindungan dan pakaian yang sesuai. Yeah kadang-kadang ha, bila musim perayaan ni supervisor tak ada nah, ha kita tak pakai apa. Lah, ha, kita eh. tak Relax. pakai vest yang sepatutnya. <laughs> ha itu tak boleh. Hmm. Ha kita kena pastikan kita pakai hmm. ha, setiap masa. Yeah. Ha walaupun musim apa pun hmm. ha, bila kita di tempat kerja khususnya yang mempunyai risiko-risiko dan sebagainya kita hmm. kena pastikan kita memakai kelengkapan pelindungan dan pakaian dan sebagainya pada hmm. setiap masa. Hmm. Hmm. Yang keempat Uh, walaupun musim bercuti, walaupun tak ada supervisor dan sebagainya, kita kena pastikan kita uh, mengikat kepada arahan daripada hmm. uh, akta tadi. Hmm. Maksudnya memang setiap tempat kerja kita ada SOP. Hmm. Kita kena ikut SOP itu. Hmm. Kita tak boleh bypass SOP yang telah hmm. ditetapkan. Hmm. Jadi ini adalah beberapa menurut hmm. Section 24 tanggungjawab seorang pekerja yang perlu memainkan peranan hmm. dan uh, amanat mereka setiap masa perlu diteruskan teruskan hmm. mengikut akta yang telah di hmm a uh, memberi kuasa ya. kepada mereka bila tuan bani uh, banen apa ni uh, menyebut tentang akta yang uh, sudah ada Uh, mungkin ialah uh, bagi uh, pihak pekerja mungkin ramai yang mengetahui tentang kewujudan akta ini dan kenapa uh, mereka perlu mematuhi akta yang telah pun uh, diluluskan ini tetapi uh, bagi pihak majikan sendiri uh, apakah uh, masih ada majikan yang mungkin tidak uh, mengambil berat tentang akta yang sedia ada ini dan mungkin sebab itulah kadang-kadang uh, berlaku insiden-insiden yang tidak kita ingini terutamanya uh, di musim perayaan ini pada uh, sebuah apa ni syarikat itu ditutup tetapi kita dengar tiba-tiba berlaku kebakaran dan hmm. uh, sebagainya. Jadi uh, bagaimana uh, apakah peranan yang dilakukan oleh news dalam usaha untuk memberi kesedaran kepada majikan itu sendiri. Iya. Saya sebagai seorang pengamal undang-undang. Hmm. Uh, selalunya kita kaitkan uh, soalan sebegini hmm. dengan perundangan dan hmm. penguatkuasaan. Hmm. Tapi saya terima baik soalan tuan tadi, yeah. yang lebih kepada konsep kesedaran. Hmm. Walaupun saya pengamal perundangan, hmm. tapi saya rasa dari sudut majikan dan pekerja, hmm. iaitu dari sudut pekerjaan, hmm. saya lebih menekankan konsep kesedaran. Hmm. Awareness must Awareness. be there. Hmm. Dan NIOSH, hmm. salah satu uh, elemen utama penubuhan NIOSH ini hmm. adalah lebih kepada memberi kesedaran. Okay. Selain daripada latihan, hmm. uh, konsultansasi dan penyebaran maklumat, hmm. yang penting tu adalah memberi kesedaran. Hmm. Jadi uh, tetapi kesedaran ni tuan, hmm. kita kena faham. Hmm. Dia bukan dari nayosh, hmm. dia bukan dari sudut kerajaan, dia bukan saja pekerja, hmm. dia bukan saja majikan. Tetapi bila keempat-empat sudut ni bertemu hmm. di satu titik, di situlah kesedaran itu hmm. menjadi sesuatu yang dihargai dan dipatuhi. Hmm. Kita kena hargai dulu, yeah. baru kita akan patuhi. Hmm. Uh, patuhi ini dah masuk bab undang-undang dan sebagainya. Hmm. Tapi kalau hargai ini lebih kepada hmm. awareness. Hmm. Jadi dari sudut uh, holistik, hmm. kalau kita tengok dari sudut yang lebih besar, hmm. kita kena hargai dan kita kena patuhi. Hmm. Jadi dari sudut hargai itulah kesedaran tu muncul hmm. dan NIOSH Memang tugas ataupun elemen utama NIOSH di tubuhkan dan sebagainya adalah untuk memberi kesedaran ini. Hmm. Bukan mudah sebenarnya, apa ini, Tuan Manibana untuk memberi kesedaran itu. Mungkin ialah cara kita bercakap itu kelihatan begitu mudah. Tetapi kita juga harus memikirkan tentang peranan yang dimainkan oleh pihak majikan sendiri, mentaliti. Uh, dan uh, falsafah apa ni uh, mereka dalam bisnes itu bangkali berbeza dan uh, mereka melihat bahawa uh, kesedaran itu uh, ialah uh, berasaskan kepada dollar and cents <laughs> keuntungan syarikat yeah, pada yeah. akhirnya jadi bagaimana yeah. nak nak mengubah persepsi seperti ini sebenarnya tuan uh, realitinya berbeza hmm. tuan alright nah, hmm. ada majikan yang memberi uh, pandangan yang khusus kepada konsep keselamatan. Hmm tetapi kita ada juga isu-isu uh, pekerjanya tidak mematuhi. Ah. Ada juga kes yang hmm. sebaliknya hmm. di mana pekerja memberi keutamaan kepada keselamatan, keselamatan tetapi majikan tidak memberi perhatian yang khusus. Hmm. Jadi uh, kalau kita nak rumuskan hmm. bahawa uh, satu pihak Menjaga elemen keselamatan dan satu pihak tidak hmm. uh, itu mungkin uh, satu pendekatan yang tidak real hmm. ataupun tidak apa yang berlaku sebenarnya. Hmm. Uh, saya kembali kepada apa yang saya tekankan tadi. Hmm. Konsep keselamatan ni perlu dipupuk oleh semua pihak. Hmm. Kerajaan dengan undang-undang dia, hmm. Nayos dengan kesedaran latihan. Hmm konsultasi uh, maklumat yang kami sebarkan dan sebagainya. Hmm. Majikan dengan adanya NIOSH dengan adanya undang-undang uh, dan sebagainya hmm. perlu pastikan dia bagi apa yang uh, diperlukan oleh pekerja. Hmm. Contoh latihan, hmm. contoh awareness, hmm. contoh maklumat sampai dan sebagainya. Hmm. Pada waktu yang sama pekerja apabila menerima latihan ini, menerima maklumat ini, hmm. menerima mak, apa ni uh, Uh, awareness tadi, kesedaran hmm. tadi perlu mempraktikkan. Hmm. Jadi uh, memang suka, saya setuju hmm. dengan tuan tadi. Hmm. Memang suka bukan satu kerja yang senang. Hmm. Uh, kalau kalau saya nak tekankan dari sudut undang-undang saja, hmm. oh buat silap, kita bawa dia ke undang-undang, hmm. kita uh, mel, apa ni uh, punish lah, memberi hukuman hmm. dan sebagainya. Yeah. Kalau itu saja pendekatan kita, uh, saya rasa kita tak akan maju tetapi uh, sebagai uh, pengamal undang-undang uh, sendirilah belah belakangkan uh, <laughs> apa ni uh, pengalaman daripada mani badan sendiri selalunya bila ada kes-kes uh, yang mungkin dibawa ke mahkamah dari aspek undang-undang uh, mungkin apa ni uh, pekerja menyaman uh, majikan ataupun majikan menyaman pekerja itu selalunya uh, dari aspek undang-undang itu -undang memihak kepada pihak benar sebenarnya dia begini tuan okay. um. Uh, saya rasa undang-undang di Malaysia ni uh, pada tahap yang terbaik Aha. diselaraskan dalam tahap yang terbaik okey dia tidak boleh dikatakan memihak kepada majikan ataupun kepada pekerja, pekerja. Hmm. selalunya bila saya meneliti satu-satu hmm. kes secara terperinci hmm. baca dari sudut uh, penghakiman dan sebagainya hmm. ataupun ada yang saya terlibat sendiri hmm. dia lebih kepada apa yang sebenarnya berlaku. Hmm. Sekiranya majikan yang alpa, hmm. leka, hmm. tidak memberi uh, keselamatan itu perhatian yang sepatutnya. Hmm. Jadi saya rasa kes itu akan memihak kepada pekerja. Hmm. Dan sebaliknya. Hmm. Pekerja yang leka, walaupun dah ada SOP, hmm. walaupun telah dibekalkan uh, oleh majikan dengan kelengkapan, contoh hmm. macam tadi, pakaian hmm. ataupun a uh, Uh, kelengkapan uh, hmm. yang mematuhi uh, scope kerja dia hmm. tetapi kalau pekerja tidak memakai dan bunda, benda tu boleh dibuktikan melalui CCTV dan sebagainya hmm. macam mana kita nak salahkan majikan hmm. uh, persepsi kita bahawa majikan ni lebih kepada ringgit and sen hmm. ini uh, sebenarnya itu bukan apa yang berlaku di mahkamah. Mahkamah hmm. lebih kepada pembuktian, hmm. pengujahan hmm. dan bahan-bahan uh, bukti perlu ditampilkan dan sebagainya. Dari hmm. sudut itu, kes di mahkamah akan diputuskan. Hmm. Saya sebagai pengamal undang-undang hmm. ingin menyebut sekali lagi, hmm. uh, dia bukan siapa menang. Hmm. Dia bukan ringgit dan sen. Dia lebih kepada kesedaran dan pematuhan. Hmm, menarik, menarik. <laughs> Okey, apa ni tuan uh, kita akan berehat buat kali terakhir. Dan uh, kembali nanti, tak banyak lagi masa yang tinggal tapi uh, akan ada lagi uh, beberapa persoalan yang mungkin sempat saya kongsikan uh, bersama dengan tetamu kita di studio iaitu uh, yang berbahagia Encik Mani Vanen uh, Gowin yang merupakan pengurusi di Institut uh, Keselamatan dan Kesehatan Pekerjaan Negara ataupun NIOSH. Dan uh, kita tentunya masih lagi bercakap tentang keselamatan pekerja semasa musim perayaan. Rehat dulu. Baiklah, terima kasih banyak-banyak. Uh, Kalau anda masih lagi menumpukan perhatian selama kami di uh, program Berang Bicara ini yang kami bawakan kepada anda tentunya di uh, Bernama TV dan uh, kita hampir-hampir di uh, penghujung sebenarnya. Tak banyak lagi masa yang tinggal. Uh, tapi uh, ada lagi persoalan yang mungkin sempat saya kongsikan bersama dengan tetamu kita di studio iaitu yang berbagai Encik Mani Wanen uh, Gowin yang merupakan pengurusi di uh, NIOSH. Jadi uh, menarik uh, sebenarnya daripada apa yang kita bincangkan uh, setakat ini. Tetapi uh, saya dah sentuh juga lah tentang... Uh, apa yang disebut sebagai program latihan keselamatan dan kesihatan pekerja ataupun KKP itu sendiri. Bagaimana gerak kerja NIO sendirilah setakat ini bagi memastikan bahawa keselamatan, kesihatan serta kebajikan semua pekerja itu uh, terjamin sebenarnya tuan. Alright. Uh, dari sudut NIO. Ya. Yeah. Apabila kita memberi satu ruang kepada isu keselamatan, kesihatan dan kebajikan Salah satu pendekatan kami yang terbesar adalah melalui latihan. Okey. Okey. Hmm. Latihan atau kursus yang kami bawa ke hadapan untuk membantu uh, pekerja untuk menjamin kesihatan, keselamatan dan kebajikan mereka pada tahap yang terbaik hmm. melalui kursus-kursus seperti kursus kesedaran hmm. awareness. Ya. Yeah. Kursus uh, hmm. uh, competency, kompetent. You have to be competent, eh. Yeah. Dan kursus komputer ini selalunya dikaitkan dengan peperiksaan hmm. oleh uh, badan peperiksaan. Dan kita juga ada kursus yang berkaitan dengan skill, oh, kemahiran. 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 Okay. Dan uh, kita juga ada kursus berkaitan dengan program jurulatih, oh. iaitu tenaga pengajar. Okay. Jadi bila kita kaitkan kepada empat kursus ini, hmm. kesedaran, kompetensi, skill, program kejurulatihan kita dapati bahawa empat-empat empat kursus ini membawa ataupun menuju hmm. ke satu uh, konsep iaitu untuk memastikan keselamatan, kesihatan dan kebajikan kita, hmm. pekerja kita hmm. adalah pada tahap yang terbaik, hmm. terjamin hmm. dan memastikan mereka uh, bukan saja mengetahui tentang undang-undang yang sedia ada hmm. tetapi mereka juga kena sedar bahawa tanggungjawab mereka sebagai uh, pekerja majikan yang terlibat tanggungjawab mereka sebagai majikan hmm. uh, jadi bila kesedaran itu wujud melalui latihan yang kita tekankan ini kita harap sangat-sangat berharap bahawa kita hmm. akan mencapai hmm. apa yang kami asratkan ya okey saya tertarik hati ya sebentar tadi ya semasa apa ni Uh, tuan Baliwan uh, sedang uh, apa ni uh, menyentuh tentang perkara yang berkaitan dengan latihan uh, keselamatan dan kesihatan pekerja ada berita yang uh, dipaparkan mengatakan bahawa selain daripada itu uh, Nayus juga sebenarnya memberi perhatian kepada uh, kesihatan mental pekerja-pekerja. Uh, uh, ini pun uh, satu aspek yang uh, cukup penting sebenarnya dan kebelakangan ini kesihatan mental itu uh, antara faktor yang menyumbang kepada berlakunya kemalangan dan uh, pada masa yang sama juga uh, menjejaskan kesihatan apa uh, ni pekerja-pekerja. Uh, Jadi, uh, mungkin boleh kita dapat sikit uh, gambaran yang lebih jelas bila kita sebut tentang uh, peranan NIOSH dan juga kesihatan mental ini sendiri. Tuan. Ya, baik. Uh, NIOSH telah memperkenalkan hmm. satu khusus baru hmm. yang berkaitan dengan kesihatan mental. Hmm. Uh, dan, uh, terima kasih kepada Kerajaan Madani hmm. yang dipimpin oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim dan uh, uh, Menteri hmm. uh, Kementerian Sumber Manusia yeah. yang berhormat uh, Steven Sin yeah. yang telah memperkenalkan uh, ataupun telah uh, berjaya uh, memberi peruntukan hampir satu juta ringgit mm. untuk sepuluh sepuluh ribu uh, pelajar oh. ataupun sepuluh ribu pekerja pekerja untuk mengikuti kursus ini. Oh. Dan saya baru dapat tahu dalam taklimat baru-baru ini bahawa hmm. uh, dalam masa tak sampai sebulan hmm. kita dah ada 10,100 pekerja oh. uh, pekerja yang telah mendaftarkan di. diri. Oh, mendaftarkan dan diri. saya dimaklumkan dalam 3 uh, minggu terakhir ini hmm. uh, hampir 1,900 pelajar hmm. telah mengikuti kursus ini. Okay. Uh, tuan, satu adalah uh, kerajaan hmm. yang memastikan bahawa khusus ini dapat dilaksanakan hmm. meng menggunakan peruntukan dan sebagainya. Hmm. Nayosh sebagai satu badan yang mampu melakukan latihan hmm. untuk memastikan bahawa kesihatan mental ni perlu dijaga hmm. dan perlu dikawal hmm. supaya tidak memudaratkan bekerja hmm. di tempat kerja. Bila kita sebut tentang uh, kesihatan uh, mental, ini pun uh, satu cabaran yang cukup hebat sebenarnya. Uh, terutamanya kepada pekerja-pekerja dalam menghadapi situasi masa kini lah uh, yang terpaksa berhadapan dengan pelbagai cabaran dan uh, sebagainya. Jadi apakah Nayus merasakan bahawa ini uh, satu langkah yang cukup positif dilakukan oleh Nayus dan saya percaya bahawa mungkin ramai lagi uh, ataupun uh, kursus ini juga perlu dikembangkan lagi uh, supaya ianya dapat meliputi lebih ramai pekerja-pekerja kerana uh, kita faham dan kita harus terima hakikatnya hakiki uh, sebenarnya Tuan uh, Manibanan ini itu kesihatan mental itu adalah merupakan satu aspek yang cukup penting kalau kita mau mengubah uh, sikap dan juga mentaliti pemikiran uh, seseorang pekerja itu sendiri tuan saya setuju sangat hmm. dengan uh, soalan yang dipanjangkan oleh tuan uh, dulu ketika zaman saya sebagai ahli parlimen saya telah tekankan perkara ini oh. sebagai satu aspek yang sangat penting yeah. uh, mental health ni yeah. Uh, dia bukan saja kepada pekerja-pekerja uh, biasa, mm. malahan pekerja-pekerja profesional lebih mm. uh, terlibat dalam tekanan mm. mental health ini. Mm. Sebagai doktor mm. uh, kita ada accountants, yeah. kita ada uh, DPPs, mm. uh, Deputy Public yeah. Prosecutors, mm. dekat mahkamah mm. semua. Termasuk hakim dan sebagainya, hmm. kebanyakannya mempunyai tekanan dan sebagainya. Yeah. Uh, kalau pekerja biasa lagi, hmm. uh, pendekatan lebih. Hmm. Jadi bila dulu kita bicara tentang mental health dan hmm. sebagainya perlu ada sesuatu langkah dan sebagainya, tiba-tiba sekarang kita ada satu langkah hmm. yang dibawa oleh kerajaan dan disokong oleh Nayosh, hmm. Saya rasa ini adalah satu perkembangan yang sangat positif, hmm. satu perkembangan yang perlu diterima baik oleh semua pihak hmm. dan pihak-pihak yang perlu bantuan hmm. perlu melibatkan diri dalam kursus ini. Hmm. Yang yang 10000 yang diberikan oleh kerajaan secara percuma, hmm. kita terima kasih kepada kerajaan kerana memberi ruang dan peluang kepada kami untuk melatih 10000 hmm. uh, pekerja secara percuma, hmm. tetapi dia tak akan berhenti kat sana. Hmm. Saya mengharapkan lebih banyak lagi hmm. uh, pendaftaran yang akan berlaku dan kami bagi komitmen bahawa khusus ini akan diteruskan dari masa ke masa. Hmm. Okey, sebagai uh, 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 apa ni sendiri. Saya percaya apa ni uh, dan rakan darah kerakan di Nayo sendiri sebenarnya mempunyai visi yang uh, cukup apa ni uh, luas dan cukup uh, jelas sebenarnya dalam usaha untuk menambahkan lagi uh, ataupun meningkatkan lagi uh, peranan yang dimainkan oleh Nayo. kerana yang penting ialah uh, keselamatan dan kesihatan pekerja itu sentiasa berada pada tahap yang terjamin sebenarnya. Jadi mungkin kita boleh kongsi bersama uh, dengan tuan uh, maniwalan sendiri perancangan masa depan uh, Nayo sendiri kalau kita melihat kepada perubahan situasi perubahan uh, cara hidup dan uh, sebagainya yang sedang dialami oleh uh, rakyat Malaysia dan juga secara global itulah uh, sebenarnya perubahan yang terpaksa kita hadapi. Komen sikit Tuan. Tuan, apabila saya menjejak kaki saya ke NIOSH, yeah. Ibu Pejabat NIOSH bertemu dengan uh, Tuan Haji Ayub, Eksekutif mm. Direktor yeah. dan warga NIOSH, saya agak amat uh, gembira apabila mendapati Komitmen yang ditunjukkan dan dipanjangkan oleh uh, setiap individu warga Nayosh, uh, mereka melakukan tugas mereka bukan sekadar satu tugas, hmm. tetapi satu tanggungjawab dan amanat yang perlu diperkotekan hmm. dalam bentuk realiti. Hmm. Uh, setiap individu yang saya jumpa, saya duduk, saya bincang, hmm. uh, memberi idea hmm. untuk penambahbaikan Nayosh pada masa yang akan datang. Hmm. Saya bersama chairman saya ya. yang berhormat uh, saudara Cheong, hmm. uh, kami komited bahawa uh, kami akan buat yang terbaik hmm. uh, dalam jangka masa yang diberikan kepada kami tanggungjawab ya. ini dan memastikan pendekatan kami adalah supaya hmm. uh, menaikkan lagi taraf NIOSH, memberi uh, kesedaran kepada rakyat biasa, hmm. pekerja biasa tentang kewujudan NIOSH ya. dan kita terima baik setiap uh, idea hmm. maupun uh, penglibatan uh, pekerja. Hmm. Rata-ratanya 60-70% warga Malaysia adalah pekerja. Ya, betul. Hmm. Minus kanak-kanak <laughs> <laughs> dan suri rumah ya. dengan izin ya. tuan. Ya. Jadi bila, bila kita ada satu peratus yang agak besar, hmm. Uh, dan bila kita tanya balik, bila bila saya diberi jawatan ini, duduk sembang dengan hmm. kawan-kawan sekalipun, tanya kenal Nayosh? Uh, Pernah dengar? Hmm. Ada apa tu? Ha. <laughs> Itu yang kita tak nak. Hmm. Jadi saya memikul tanggungjawab ini, saya nak bawa kesedaran ini secara meluas. Hmm. Uh, bila uh, kita tiba satu masa nanti, setiap rakyat Malaysia, setiap pekerja di Malaysia, tahu hmm, tentang nice. wujudnya Nayor. Ya, yeah, betul. Bukan saja di pekerja Malaysia, hmm. malahan pekerja luar negara hmm. yang bekerja di Malaysia pun harus tahu tentang kewujudan uh, Nayor. Okay, okay. menarik. Baik kita di uh, penghujung uh, sebenarnya Tuan uh, Mani Vanen tinggal lebih kurang Dua minit saja lagi jadi dalam masa dua minit ini Saya beri ruang dan lah juga kesempatan lah, okay. uh, Kepada Tuan uh, Mani Vanen. Mungkin ada harapan ada pesanan Yang ingin uh, apa ni, uh, Tuan sampaikan uh, Seringkah ringkasnya bila kita sentuh Tentang keselamatan dan kesehatan pekerja uh, Semasa musim perayaan ini Silakan Tuan Pesanan saya ringkas <laughs> saja Tuan Bila balik kampung ini ha. uh, Jaga diri Jaga ya. keselamatan jaga keselamatan diri sendiri dan juga orang lain hmm. pastikan bila gerak daripada rumah uh, rumah dalam keadaan yang terbaik yeah. tutup elektrik, hmm. tutup gas dapur hmm. kalau ada CCTV pastikan CCTV berfungsi yeah. uh, maklum pada jiran, hmm. maklum pada pihak polis huh? uh, dan yang penting sekarang Tuan Haji, jangan jangan uh, Masukkan dalam Facebook, saya balik kampung, ah, <laughs> memudaratkan. Kan? Okay. Dalam perjalanan, pastikan ah. uh, uh, kereta periksa dulu. Ah. Pastikan uh, kereta diperiksa dulu. Ya. Uh, sebelum kondisi yang terbaik. Ya, kondisi yang terbaik. Servis kalau, ya, uh, kalau perlu. Sepatutnya. Hmm. Sepatutnya servis ikut ya. masa. Hmm. Uh, sehari sebelum bergerak itu dapatkan rehat yang uh, secukupnya. Itu hmm. penting. Rehat itu ya. sangat-sangat penting kita penat dan sebagainya tak boleh juga. Hmm. Ha, rancang perjalanan itu sangat penting tuan hmm. dan berdisiplin dia. Berdisiplin di jalan, raya. di jalan raya. Ya. Sentiasa tenang, hmm. bersabar. Hmm. Sabar itu separuh daripada iman. Ya. Ha, jadi jangan kita uh, cepat rasa marah hmm. dan jangan juga kita membuatkan seseorang itu marah. Ya. Ah uh, tuan Haji kalau beri kesempatan saya mengambil ruang ya, dan peluang silakan. ini. Ha. Uh, untuk mengucapkan uh, selamat Matarai. hari raya Kepada semua umat Islam uh, Di mana jua anda berada hmm. Semoga perayaan ini Mengeratkan lagi silaturahim Di antara kita semua Betul. Dan uh, saya selalu pesan hmm. um, Bila musim perayaan ini Amalkan konsep Wasatiyah hmm. Kesedanan uh, Jangan membazir yeah. uh, Ingat orang yang Uh, susah hmm. yang mungkin tidak dapat uh, merayakan seperti kita sentiasa ingat orang yang kita sayangi sentiasa ingat <laughs> orang yang disayangi uh, berbakti yeah. dan kalau boleh sedekahlah kepada hmm. orang yang memerlukan selamat hari raya Aidilfitri fitri Maaf saya batin. Terima kasih uh, banyak banyak kepada Tuan uh, Maniwan dan Tuan uh, iaitu yaitu pengurusian uh, institut keselamatan dan uh, kesihatan pekerjaan negara uh, ia, ataupun NIOS dan uh, saya cukup selesa sebenarnya. Saya <laughs> uh, bersama dengan Tuan uh, Maniwan dan jadi uh, saya harap bukan uh, ini bukan kali pertama dan terakhir ya, Mani. Yeah. dan uh, mungkin kita akan dapat bersama lagi dalam program ruang bicara ini mungkin selepas perayaan nanti kita nak tahu juga lah yeah. uh, mungkin ada perkara-perkara yang mungkin boleh kita bangkitkan, boleh kita bincangkan yeah. dan uh, pada masa sama juga mungkin kita mendoakan semoga Nayos terus apa ni berada pada situasi yang baik dan terus apa ni merancang segala program yang amat diperlukan dalam masa untuk menjamin tentang keselamatan apa ni dan juga kesihatan pekerja bukan sahaja semasa musim musim perayaan tetapi sentiasa pada semua masa sebenarnya jadi terima kasih kepada anda sebenarnya yang menumpukan perhatian bersama kami di program ruang bicara ini dan seperti yang selalu kami janjikan kepada anda ruang Bicara Cara akan terus berbicara bersama anda dari masa ke semasa. Kita jumpa lagi. Thank you. Tuan. Thank you. Thank you. <laughs> Thanks to you.